nak dapat khusyuk satu je, memang kau kena mendalami. Maksudnya bila kau baca Al-Fatihah, kena faham maksud. Kau tahu mana susun do, dal, zal. Sebab apa? Kau akan berhati-hati sebutkan kat situ. Makhraj kau nak lantun tu, kau akan berhati-hati. Na'an'am. Ha. Jangan na'an'am. Itu dah batak, dah betul. Dia na'an'am. Alham. Kena sini. Alham. Kalau dot, dot lah sebenarnya. Lidah ni, dulu aku ingat lidah kena sengit. Walau do, do, gitu. Sebenarnya, bukan sengit. Kena sengitkan do, gitu. Lidah tu, dia kena lengkung kan. Belah kanan pecah. Dulu aku ingat do, do, do. Kadang-kadang aku sengit. Walau do, gitu kan. Dia kena betul. Walau do, dia rasa. Lidah ni, dia akan sebut dekat langit. Sebab wujud tegur, zal. Kalau zal kecil, dia tak dalam. Dia kena zal. Siratul lazi. Dulu aku siratul lazi. Itu dia design. Kalau betul makhraj, siratul lazi. Lidah ni mesti terdapat dekat sini. Siratul lazi na'an'am ta'alayhim. Him tu hasipul. Tak boleh him, tak boleh. Dia tak boleh lembut. Dia kena keras. Sebab dia hasipul. Wairil maghdu. Azu. Du tu lidah kena. Walau dolli. Aku nak rapat ni bertahun-tahun. Bukan sekali kau tasmik dengan ni,